Okay. Uh, Today you will learn about lecture 2 of 5 for topic 9, differentiation. So this lecture is involving 9.2 rule of differentiation and 9.3 differentiation of exponential, logarithmic and trigonometric function. Okay. The objective for lecture 2 of 5 for 9.2 rules of differentiation, apply the rule of differentiation involving product rule, quotient rule, and chain rule. And then for form second and third order of differentiation. And then for 9.3 differentiation of exponential, logarithmic, and trigonometric function, determine the derivative of the function for a power x, a power fx, e power x, e power fx, and ln x, ln fx. So this is involving exponential and logarithm for this lecture. Okay, so for this lecture, we focus on apply rule of differentiation and derivative of exponential and logarithm. Okay, before we start, from previous lecture, we have learned rule of differentiation involving basic rule. Okay, this is repetition lah. I mean the repeat saja. For basic rule, we have three. The first one, if fx equals to k, then f prime x equals to 0. Ini kalau dia constant lah. Kalau let's say y equals to 5, so then differentiate dy dx equals to 0. Kalau dia constant lah. And then if fx equals to x power n, then f prime x equals to nx power n minus 1. Ini kalau bentuk dia x power something. So then kita bawa power ke depan and then salin dan copy dan power tolak 1. And then if fx equals to k x power n, then f prime x equals to k n x power n minus 1. So yang ni kalau let's say y is equal to 2x square. So then power bawa ke depan, darab dengan constant kat depan, power tolak 1. And then we have learned from previous lecture, you also learned about sum rule. Sum rule. Let's say we have fx equals to ux plus vx, and then we differentiate one by one. So we differentiate ux, it's become u prime, plus differentiate vx, is become v prime. This is for sum. And then for difference, fx equals to ux minus vx, ini pun sama lah. So we differentiate one by one. U prime x minus v prime x. So kalau dia ada tambah dan tolak, kita differentiate one by one. And then we continue for this lecture, we continue with product rule, quotient rule, and chain rule. Kita ada 3 rule lagi lah yang awak akan belajar. Alright, the product rule of differentiation. If ux and vx are differentiable function, the derivative of fx equals to ux multiply vx. This is product u darab dengan vx. Okay, kalau bentuk dia u darab vx, so the derivative of fx, which is f prime x, equals to ux, u in term of x multiply v prime x plus vx multiply u prime x. The product rule can be written as u differentiate with respect to x, uv equals to uv prime plus vu prime. So ini bentuk kalau dia punya bentuk dia, let's say contohnya, contoh dia bagi fx equals to x plus 2 multiply x minus 3 square. Okay. Kalau kita tak nak expand, so bentuk ini kita assume dia sebagai, yang ini sebagai u, yang ini sebagai v. This is operasi dia darab ya. So ini bentuk dia u darab v. So kalau u darab v, so jadi kita differentiate ni boleh apply product rule. So pakai formula ni lah, uv prime plus vu prime. So this is called as product rule lah. Okay, let's look at for example 1.
differentiate each of the following function. A, px equals to 3x squared minus 1 multiply 7 plus 2x cubed. B, hx equals to 3x squared multiply 5x plus 1. Okay, so for question A, we have 3x squared minus 1 multiply 7 plus 2x cubed. Actually, you can expand this and then you apply sum rule. Sum rule. Because kalau kita expand, dia akan dapat fourth term. Dia ada empat term lah. Ada, kalau let's say kalau Medi expand, kita akan dapat 20y(x square) plus 6x power 5 minus 7 minus 2x cube. Okay, and then kita differentiate satu persatu lah kalau guna sum rule. Okay, ini kalau kita nak apply product rule, because dia punya bentuk dia adalah U darab V. This is U darab V. Ni darab. Okay, so kita apply product rule, dia akan jadi f prime x ya. Kalau for this case is p prime x equals to u v prime plus vu prime. Okay, so let's say let's say kita let u equals to 3x square minus 1. Ni kita assume. Kalau nak terbalik pun boleh sebab dia darab. Kita boleh terbalikkan dia. Let's say kalau awak ambil u 7 plus 2x cube, dia punya jawapan f prime x yang still sama, still similar. Okay. So biasanya kita akan ambil yang depan lah. Because kita ingat u darab v ya. For that rule. Okay. Let u equals to 3x square minus 1. And then kita differentiate u prime. Yang ni 3x square minus 1 ni bentuk macam yang kita belajar sebelum ni lah. Iaitu basic rule dengan sum rule. So we differentiate one by one because dia tolak di sum rule. So differentiate 3x square. It's become 6x. Bawa turun 2 ke depan. Ni tak. Sepatutnya Medan tak explain satu persatu ni. Tapi Medan nak repeat lah. Bagi yang tak ingat lah. So, kita bawa 2 ke depan. So, 2 darab 3 dapat 6. And then kuasa kita tolak 1. So, dia akan jadi 6x. And then differentiate 1 is become 0. Tadi Medan dah repeat. Differentiate constant is become 0. And then let v equals to 7 plus 2x cube. We differentiate v is become v prime. Differentiate 7 is become 0. And then differentiate 2x cube become 6x square. So then we get v prime equals to 6x square. Okay, so now we have u, we have u prime, we have v prime. So then we substitute into formula product rule. So p prime x equals to 3x square minus 1 multiply 6x square. So this is u v prime. This is u v prime. Okay. Plus 7 plus 2x cube multiply 6x. So this is plus vu prime. Kalau ikut formula lah. Alright. So jadi kita dah substitute into formula. So now proses yang seterusnya, the next process is to simplify the expression. So awak kena simplify your answer. Answer must be in the simplest form lah. So for this case, awak boleh buat proses-proses yang biasa yang awak boleh buat is expand. You can factorize. You can plus, add, use operation addition, subtraction. Kalau expand tadi is multiply. And then you can factorize tadi Meda sebut. You can cancel out. Kalau cancel out dia biasanya kalau ada atas ada bawah. Okay. So untuk case ni awak tengok kalau boleh factorize awak factorize. Ada tak benda yang sama? Ada kan? Awak juga boleh factorize. Awak juga boleh expand and then awak tengok kalau dia boleh factorize after this. Okay. So let's say kita expand. So jadi we get
80x power 4 minus 6x square plus 42x plus 12x power 4. So ni dia expand satu persatu. Kita expand satu persatu. 3x square multiply 6x square is become 18x power 4. And then minus 6x square. And then 7 multiply 6x is become 42x plus lastly 2x cubed times 6x is become 12x power 4. So ni expand. This is expand. Okay. And then after kita expand, kita boleh tolak dan tambah lah. For this case, 80x power 4 plus 12x power 4 is become 30x power 4. And then minus 6x square plus 42x. Okay. So yang ini boleh tak kalau kita nak factorize? Ada tak yang sama? Okay. We have common kat sini we have 36 and 42. So we can factor kalau tengok 36 dengan 42 we can factor 6. And then we have x power 4, x square and x. So we can factor x. So then we factor 6x. Ini yang boleh di factor 6x. And then yang bakinya ni kita tengoklah. Kalau the first one 30x power 4 bawa keluar 6x. So then dia tinggal 5x cube. Sama lah yang seterusnya. Dia tinggal kalau bawa keluar daripada 6x square bawa keluar x 6x tinggal x. And then 42x kalau kita bawa keluar 6x dia tinggal 7. So then dapatlah kat sini answer dia p prime x is 6x multiply 5x cube minus x plus 7. So proses yang dia buat kat sini adalah factor. This is factorize . Factor out 6x. Okay. So this is for question A. So ni jawapan dia lah. Kalau awak nak check juga 5x cube minus x plus 7 ni boleh factor ataupun tidak. Kalau nak check dia boleh tekan calculator lah. Boleh tekan calculator. Check dia kalau dia dapat 3 factor maksudnya dia boleh factor lah. Ataupun dia mungkin boleh ada 2 factor. Ada 1 factor. So then satu lagi akan jadi kuadratik. Macam itulah. Alright. Then let's move to question example 1b. We have hx equals to 3x square multiply 5x plus 1. Okay, ini pun bentuk dia u darab dengan v. So u darab dengan v. Okay, so ini pun kita apply product rule because dia bentuk dia u darab v. So differentiate differentiate with respect to x u multiplied by v equals to u v prime plus v u prime. This is product rule formula. So let u equals to 3x square. Then kita differentiate u, we get u prime equals to 2 times 3 is 6. X power 2 minus 1 is become 6x. And then v equals to 5x plus 1. And then we differentiate v is become v prime. Differentiate 5x, we get 5. Differentiate 1, we get 0. So then v prime equals to 5. Okay, sekarang ni, now we have u, v, u prime, v prime. So then we substitute into formula lah. So h prime x equals to u v prime. Suppose is 3x square multiplied by 5 plus v u prime is 5x plus 1 multiplied by 6x. So ini adalah kita substitute dalam formula product rule lah. Okay. After that dia sama macam tadi juga. Awak kena fikir nak factor ataupun nak expand. Let's say kita expand. So sama macam tadi lah. So 3x square multiplied by 5 we get 15x square. And then 6x multiplies 5x we get 30x square. And 1 multiplied by 6x, we get plus 6x. So then, 15x square plus 30x square ni kita boleh tambah. We get 45x square.
we get 45 x square plus 6x. And then we can factor lah. This is factor out. Okay, kita factor out x lah. Kita keluarkan x. So factor out x. Boleh sebut je. Okay, so we get x multiply for 45x plus 6. So ni factor out x lah. Daripada 45x square plus 6x. Okay, so this is for question B. Okay. Now let's move. Yeah. Kenapa? Yang answer tu saya factor 3x. Answer saya 3x dia. Boleh type dekat chat tak? Boleh tak dengar lah. Apa dia soalan awak tadi? Yang answer tu B tadi kan? Apa saya factor 3x boleh? Question B yang tengah kita bincang ni Awak nak factor 3. Boleh. 45 dengan 6 boleh factor 3. Boleh? Dia lagi ringkas lah tu. Okay, thank you. Okay. Alright. Okay. So kalau kita tengok kat sini, betul lah tu. Okay, tadi kita dapat 45x square plus 6x. So ini pun boleh sebenarnya, ini kalau kita suppose kita boleh factor 3x multiply because 45 dengan 6 dia 45, 9 kali 3 kali dengan 15 kan. And then 6, 3 kali 2. So kita boleh factor 3x. So then ini jadi 15x plus 2. 50x plus 2. Alright. So ini untuk B ya. Okay. And then seterusnya kita move kepada quotient rule lah. Next rule for rule of differentiation. So quotient rule of differentiation. So quotient means bahagi ya. This is bahagi. So if ux and vx are differentiable function, the derivative of fx equals to ux divided by vx. Ini u over v. So then the derivative of fx is f prime x equals to vx, v in term of x multiply u prime x minus u in term of x multiply v prime in term of x divided by vx square, which is it's in simplest form. We can assume differentiate with respect to dx u over v. Kalau differentiate u over v, it's become vu prime minus uv prime over v square. Dia start dengan v. Kalau ini dia tak, kalau tadi Madam sebut untuk product rule dia boleh terbalik. uv prime plus vu prime boleh terbalik ataupun vu prime plus uv prime dia boleh terbalik sebab dia tambah. But untuk quotient rule awak tak boleh tukar dia punya tempat dia lah because dia tolak. So dia mesti start with vu prime. vu prime minus uv prime over v square. Okay. So let's say ini bentuk dia contoh. For example, we have fx equals to x plus 1 over 2 third x, let's say. Okay, satu kat atas ni u, bawah ni v. Okay, so ini kita apply quotient rule of differentiation.
Let's look at for example 2. Differentiate each of the following function. We have function f(x) equals to x square minus 1 over x power 4 plus 1. Okay. So, ini bentuk dia, bentuk u over v. So, u over v is quotient rule. So, we apply quotient rule. Vu prime minus uv prime over v square. Okay. So, let u equals to x square minus 1. Yang atas dia u. And then we differentiate, we get u prime equals to differentiate x square, we get 2x. Differentiate 1 is become 0. So then u prime equals to 2x. And then v equals to x power 4 plus 1. Kalau kita differentiate v prime, v kita dapat v prime. And then differentiate x power 4, we get 4x cube. Differentiate 1, we get 0. So, jadi sekarang kita dah ada u, dah ada u prime, dah ada v, dah ada v prime. So, then kita substitute dalam formula lah. Okay. Formula kita is vu prime minus uv prime over v square. So, after kita ganti, dia akan dapat x power 4 plus 1 multiply 2x minus u is x square minus 1 multiply 4x cube divide by x power 4 plus 1 square. Okay, kalau kita tengok. Tengok sini ya. So, ini, yang ini, x power 4 plus 1 multiply 2x, multiply 2x minus, ini tolak, x square minus 1 multiply 4x cube divide by x power 4 plus 1 square. Okay, ni kita dah ganti dalam formula lah. Ni formula quotient rule. Okay. And then dia sama macam tadi juga, awak kena fikirlah awak nak factor ataupun awak nak expand. Mana-mana dululah. Mungkin expand dulu baru factor ataupun factor terus. And then kena expand. Okay. Let's say for this case kita expand. We get 2x power 5 plus 2x. Okay, ni expand satu persatu lah ni. Yang ini. Yang ini darab ni. Ini immediate expand ah. Okay, so jadi yang atas immediate expand. So jadi kita dapat 2x kuasa 5 tambah 2x tolak 4x power 5 plus 4x cube. Kena be careful ni dia punya operasi kat sini. Dia punya sign kat sini. Tolak is become tambah ya. Okay. Yang ni yang selalu salah lah kan. Okay. Divide by x power 4 plus 1 square. Okay. And then kat atas tu kita boleh nampak dia ada 2x power 5 minus 4x power 5. So then kita boleh tolak. We get negative 2x power 5 plus 2x plus 4x cube divide by x power 4 plus 1 square. Okay. So then, yang ni apa common dia? Dia ada 2, 4. So then, we can factor out 2. Dia 2, 4 maksudnya boleh factor 2. And then, x power 5x dengan x cube, we can factor 2x. So, kita keluarkan 2x. So then, kat sini dia tinggal negative x power 4. And then second tu dah buat keluar 2x, dia tinggal 1 lah, plus 1. Yang belakang tu 4x cube, kalau bawa keluar 2, dia tinggal 2. X cube buat keluar x, jadi x square. So then we get 2x multiply negative x power 4 plus 1 plus 2x square divide by x power 4 plus 1 square. Okay. So kalau tengok kat sini dah tak boleh factor dah lah. Untuk negative x power 4 plus 1 plus 2x square. Yang tu tak boleh factor dah. So jadi kita tinggal macam tu lah. Inilah kita punya jawapan akhir. This is our final answer. Okay. Let's move to question
kita move lagi dengan yang dia tambah sikit ni bentuk dia. Let's move to example 3. Okay. How about example 3? Differentiate with respect to x, 1 minus 2x multiply 3x plus 2 divide by 5x minus 4. Yang ni dekat kalau kita sekali imbas, kita akan assume dia sebagai quotient rule because dia bentuk over kat sini, u over v. Tapi how about u tu, nak differentiate dia macam mana? Kalau let's say lah, madam assume ini yang ikut sekali imbas kita lah, atas ni u, bawah ni v, u over v. So, let u, kalau let's say, let u equals to 1 minus 2x multiply 3x plus 2. Macam mana kita nak differentiate u ni? Product rule. Product rule. We can use product rule ataupun we can expand and then we apply sum rule pun boleh. So, it's your decision. Let's say for this case ini kita terus nak buat dia product rule. Dia akan jadi 3x plus 2 multiply negative 2 plus 1 minus 2x multiply by 3. Okay. So then, ini product rule lah. This is product rule. Maksudnya dalam quotient rule boleh jadi ada product rule. Okay, so then kita boleh ringkaskan lah untuk u prime tu kita boleh ringkaskan ataupun kalau kita tak nak ringkas lagi boleh biar je macam tu dulu. So v dia 5x minus 4, we differentiate we get 5 lah. And then differentiate 1 minus 2x multiply 3x plus 2 over 5x minus 4. Ini quotient, quotient u over v tadi, u over v. So jadi dia start dengan v ya, v u prime minus uv prime over v square. So ganti dalam formula, v dia is 5x minus 4 multiply dengan yang u prime tu lah. U prime tu actually boleh ringkas lah kalau ikutkan. So ini dia tak ringkas dulu, dia salin dulu. So 5x minus 4 multiply 3x plus 2 multiply by negative 2 plus 1 minus 2x multiply by 3. So this is v u prime. Minus, and then minus, u v prime is 1 minus 2x multiply 3x plus 2 multiply by 5. Okay, divide by v square is 5x minus 4 square. Lepas tu awak boleh ringkaskan dia lah. Okay, so katakanlah untuk case ini, kita factor. Okay. Sebelum factor, kita ringkaskan dulu dia punya yang 3x plus 2, yang u prime tu lah, u prime yang dia sebut tadi. Kita ringkaskan dulu. So dia dapat 5x minus 4, u prime tadi negative 2x minus 1, minus 1 minus 2x multiply by 3x plus 2 times 5 divide by 5x minus 4 square. And then, kita expand yang atas. Kita dapat negative 30x square plus 48x minus 6. Yang atas tu after kita expand kita dapat yang tu. Divide by 5x minus 4 square. Ini long journey lagi lah ni. Ni kena expand satu persatu. 5x multiply by 12x. We get 60x. And then minus 5x plus 48x. And so on lah. Sampai dia dapat in simplest form. Negative 30x square plus 48x minus 6. Okay, and then you can factor out negative 6. 5x square minus 8x plus 1 divided by 5x minus 4 square. So this is your final answer. Okay. Yang proses yang paling panjang tadi explain tu awak boleh buat lah. Okay. So Medan just sebut kat sini dia boleh ringkas sampai jadi macam tu. So this is your final answer lah. Okay. Next kita move kepada rule yang ketiga, rule yang
Seterusnya is chain rule of differentiation. Okay. This is petua rantai ya, petua rantai. If y equals to fu, which is a differentiable function of u, and u equals to gx which is a differentiable function of x, then y equals to fgx is differentiable function of x, and dy dx equals to dy du multiply du dx. Okay, so bentuk dia is fgx lah. Original dia adalah y equals to fgx. Okay, yang ini y equals to fgx. So jadi gx tu u dia, dan bila gx tu u dia akan jadi y equals to fu. Okay, and then awak ada dua benda. Satu, awak kena differentiate untuk y, awak kena differentiate with respect to u, and u will differentiate with respect to x. So then use chain rule. This is called as chain rule. Yang warna biru ni dy dx equals to dy du multiply du dx is called as chain rule. Okay, let's look at for example 4. Find dy dx if y equals to u cube minus 3u square plus 1 and u equals to x square plus 2. Okay, kita ada dua kat sini, y in term of u and u in term of x. Okay, kalau nak cari dy dx untuk kita tengok kat sini, kalau kita differentiate yang ini akan jadi dy over du. Yang ini u in term of x dia akan jadi du over dx. So kalau kita cantum ini, kita akan apply chain rule lah. So which is dy dx equals to dy du multiply du dx. Because kita ada dy du, kita ada du dx. So yang ini mesti sama. Du dengan du ni mesti sama. Baru kita panggil dia sebagai chain rule. Okay. So dy du, we differentiate y in term of u. We get 3u square minus 6u. Differentiate macam biasalah. U cube jadi 3u square. 3u square jadi 6u. 1 is become 0. And then we differentiate u in term of x. We get u du dx. We get 2x. Alright. And then we apply chain rule. Dy dx equals to dy du multiply du dx. You get 3u square minus 6u multiplied by 2x. Okay. Since answer must be in term of x, since dy dx. Dy dx maksudnya kita differentiate y in term of x. Tapi kat dalam ni dia ada u kan. So jadi awak kena ganti balik supaya dia jadi semuanya answer must be in term of x. So u awak is x square plus 2. So jadi awak substitute dalam 3u square minus 6u tu lah. So you get dy dx equals to 3x square plus 2 square minus 6x square plus 2 multiply by 2x. Okay, ini kita gantilah masuk u equals to x square plus 2 dalam u lah. And then kita boleh ringkas dia, kita expand. We get 3x square plus 2 multiply x square plus 2 minus 6x square plus 2 multiply by 2x. Boleh kembang terus lah. Kembang terus, we get, oh ni factor, sorry. Dia factor, dia tak kembang. Actually dia boleh kembang juga. So dia factor. We get 2x, x square plus 2. Dua-dua ada x square plus 2. Boleh factor x square plus 2. Boleh factor 3. And then tinggal. Yang tinggal adalah, yang ni dah buat keluar 3. Buat keluar x square plus 2. Dia tinggal x square plus 2. And then ini dah buat keluar 3. Dia akan ada 2 kat sini. Ini dah bawa keluar juga. So tinggal minus 2. So x square plus 2 minus 2. Okay. Then x square plus 2 minus 2 ni dia akan jadi plus 2 tolak 2 jadi 0. So jadi tinggal x square saja. So finally your answer is 6x cube, sorry.
multiply x square plus 2. 2x multiply by 3 is 6x. Multiply dengan x square yang kat belakang ni. So dia dapat 6x cube multiply x square plus 2. So this is your final answer. Alright. Let's look at satu lagi example for chain rule, which is example 5. Differentiate the following with respect to x using chain rule. Let's say we have y equals to x plus 4 cube. Okay. Yang ni dia tak bagi y in term for u, dia tak bagi u in term of x. So ni awak kena bentuk sendirilah. Kalau chain rule, dia mesti ada satu y equals to fu. Y equals to fu. Satu lagi daripada sini, u equals to gx. Okay. So jadi kat sini kita boleh buat dia, ini u dia x plus 4. So jadi dia akan jadi bentuk dia y is equal to u cube. Okay. Yang ini pun samalah, y equals to 7x minus 2. Kita boleh ambil u dia 7x minus 2 and then bentuk y ni akan jadi set u. Okay. Ini secara umum dulu Meda sebut sebagai chain rule lah. Ini kita bentuk dia. Mesti ada fu dan u equals to gx. Okay. So untuk A, tadi Meda dah sebut u dia adalah x plus 4. Kita letkan u sebagai x plus 4. And then y dia automatic akan jadi y is equal u cube. Okay, and then we differentiate u equals to x plus 4. We get du dx equals to 1. Y equals to u cube. We differentiate dy du equals to 3u square. So then apply chain rule, we get dy dx equals to dy du multiply du dx, which is dy dx equals to 3u square multiplied by 1. And then kena gantikan semula supaya jawapan dia, your answer must be in term of x. So then you get 3x plus 4 square. So this is your final answer lah. This is your answer for A. 3x plus 4 square. And then for question B, y equals to 7x minus 2. Okay. So tadi Meda sebut u dia, kita letkan u dia sebagai 7x minus 2. And then y is set u. Okay. And then we differentiate u, we get 7. Du dx equals to 7. Y is equals to set u. We differentiate dy du equals to 1 over 2 set u. How you get 1 over 2 set u? Set u is actually u power half. So then kita bawa depan, kuasa tolak 1. So dia akan jadi 1 over 2 u power negative 1 over 2. So kalau kita tukar balik, dia akan jadi 1 over 2 set u. And then we apply chain rule, dy dx equals to dy du multiply du dx and 1 over 2 set u multiplied by 7. And then your answer must be in term of x since question asks to find dy dx. So you get 7 over 2 set 7x minus 2. So ni ganti balik sajalah. So dia akan jadi 7 over 2 set 7x minus 2. So this is your answer. Alright. Habis dah chain rule. Next kita move kepada ini. Seterusnya general power rule ni. Okay, the general power rule of differentiation actually is similar to chain rule. Cuma bentuknya lebih tak perlu create formula lah. Yang ni boleh terus differentiate. Ni macam mana yang mana nak sebut. Dia sama saja sebenarnya dengan chain rule, but dia tak perlu nak assume macam tadi y in term of u in term gx tadi tu. Tak perlu. So boleh terus differentiate. Okay. So kalau bentuk dia in general any composite function of the form y equals to fx power n, if dia punya bentuk dia y is equal to fx power n,
involving some function f(x) raised to a rational power n is called the general power rule, and it is special case of the chain rule. Okay, ini macam mana dia derive lah, dia dapat power rule lah, power rule. Y equals to u power n, and then dy du equals to n u power n minus 1 daripada y equals to f(x) kuasa n tadi tu lah. And then u equals to f(x), so then du dx equals to f prime x. So using the chain rule, dy dx equals to dy du multiply du dx. So dy dx equals to nu power n minus 1 multiply f prime x. So finally dia dapatlah general power rule. So yang awak kena tahu adalah yang warna hijau tu je lah. So differentiate power rule, dia kita bawa turun dia punya power. Ni power dia n kan, bawa turun power depan, so dia akan jadi n f(x) kuasa tolak 1, ini kuasa tolak 1 darab dengan differentiate dalam. So ini differentiate yang dalam bracket je lah, f(x) ni. So dia dapat f prime x. Okay, let's look at for example 6, how to apply power rule. Find the derivative of f(x) equals to x power 5 plus 1 cube. Ini dia ada power. Power dia adalah 3 ya. Okay. So bentuk dia is f(x) power n. And B, y is equal to 2x power 4 minus 9x plus 6 power 4. So power dia adalah 4 lah. F(x) dia yang dalam bracket tu. Okay. So kita nak apply power rule. Boleh terus apply. So dia akan jadi, kalau yang A ni kita bawa turun 3. And then kuasa kita tolak 1. And then darab dengan differentiate yang ini. Differentiate dalam bracket. Okay. So dia akan jadi 3 x power 5 plus 1 power 3 minus 1 is become 2 x power 5 plus 1 square multiply dengan 5x power 4. Sebab apa 5x power 4? Kita differentiate x power 5, we get 5x power 4. Differentiate 1, we get 0. So dia akan jadi bentuk dia macam ni lah. 3x power 5 plus 1 square multiply 5x power 4. Ini yang medium sebut di atas tadi lah. Bawa turun kuasa and then salin kuasa tolak 1 darab dengan differentiate dalam. So awak kena ingat ni ya. Okay. So answer boleh tinggal macam ni ataupun awak boleh tulis dia sebagai 50x power 4 x power 5 plus 1 square. Okay. And then B pun samalah. Ini 4 bawa ke depan and then salin kuasa tolak 1 darab dengan differentiate dalam. Darab dengan differentiate dalam ya. Jangan lupa darab dengan differentiate dalam. So dia akan jadi 4, 2x power 4 minus 9x plus 6 power 3 multiply 8x cube minus 9. Dia akan jadi bentuk dia macam ni lah. Okay. So then awak boleh tinggal jawapan dia macam ni ataupun awak boleh darab masuk lah. Okay, dia tinggal jawapan dia macam ni. Ini dah ada bentuk yang lebih dah ringkas kategori sebagai ringkas. Okay. So this is, kalau tengok, kalau kita compare lah, kita compare between chain rule and power rule lagi ringkas. Kalau chain rule nak kena buat y in term of u, dy du. Lepas tu kena buat u in term of gx, kena buat du dx macam tu. And then baru apply chain rule. Dia banyak step sikit lah. Okay, compare to power rule. Okay, kalau diberi pilihan, awak pilih power rule. Kalau tak diberi pilihan, awak kena ikut lah. So biasanya kalau chain rule dia akan sebut by using chain rule, dia punya equation dia. Alright, let's look at for example 7. Differentiate dx equals to sert x over 1 minus x. Okay, ini bentuk dia ada power. Kalau tengok ini, dalam dia x over sert 1 minus x. Awak boleh apply juga quotient rule. Tapi awak kena pecah lah. Dia jadi sert x over sert 1 minus x. Kalau yang ini nak apply power rule, dia akan jadi x over 1 minus x power 1 over 2.
Power dia adalah 1/2. Okay. So, dia jadi macam ni ya. So, bawa turun 1/2. Lepas tu kuasa salin. Kuasa ni tolak 1 darab dengan differentiate dalam. Differentiate dalam ni dia akan jadi differentiate quotient. Sebab ni bentuk dia U over V. So, untuk differentiate dalam ni, bentuk dia adalah quotient. Okay. So, ini guna power rule, dia akan dapat 1/2 multiply X over 1 minus X power negative 1/2. And then darab dengan D over DX, X over 1 minus X. Ini belum differentiate. Dia tulis dulu dalam bentuk yang kena differentiate lah. Okay. Bila dah sebut, kalau tengok ini bentuk dia quotient U over V. Ni macam, ini U, bawah ni V. Okay. So, jadi yang tu kena apply quotient rule. So, dia akan jadi 1 minus X multiplied by 1. This is VU prime minus UV prime minus negative 1 times X over 1 minus X square. So, this is VU prime. Ini VU prime minus UV prime over V square. Okay. So, then ringkaskan bahagian belakang tu, bahagian yang quotient rule tadi tu, we get 1 minus X plus X. So, dia akan jadi tinggal 1 lah. Minus X plus X habis. So, 1 over 1 minus X square. Bahagian belakang. Okay. Kalau tengok kat sini, yang ini dengan yang ni. Yang ini 1 minus X. Sini pun 1 minus X. Cuma ni kuasa dia 1/2. Sini kuasa 2. Dia duduk bawah ini. Kalau ikutkan, kita boleh apply rule of indices. Okay. So, kalau bahagi, kita punya kuasa boleh tolak lah. So, dia akan jadi 1/2. 1 per X kuasa 1/2. 1 tolak X kuasa 1/2 divide by 1 tolak X kuasa 2. Dia akan jadi 1/2 tolak 2. Which is we get 1 minus X kuasa negatif 3/2. So, dia duduk bawah lah. So, finally we get 1 over 2 set X multiply 1 minus X power 3/2. Ini setelah dah ringkas lah. Ini jawapan yang setelah ringkas. Okay. Biasanya masalah awak adalah bukan masalah differentiate sangat. Masalah nak simplify. Simplify tu, yang kena practice lah. Simplify. How to simplify answer. Alright. Let's move to higher order derivative. Higher order derivative. Ini maksudnya peringkat level awak sekarang, awak akan differentiate banyak kali. Lebih daripada 1 kali lah. Yang tadi kita differentiate 1 kali saja. So, awak boleh differentiate 2 kali, which is called as F double prime. Ataupun kadang-kadang kita sebut differentiate with respect second derivative. Kita sebut second derivative. Dan satu lagi, kita boleh differentiate third derivative, which is F triple prime. Okay. So, maksudnya, in general, for n more than 3, the n derivative of x is denoted by Fn. So, maksudnya, kalau contoh, ini dia bagi F4, F5. Macam yang dia sebutlah, boleh differentiate lagi sekali lah. So, kalau contoh, first derivative is y prime. Kalau Fx, F prime x. Kalau y in term of x, dy dx. Okay. Ataupun differentiate with respect to x, fx. Okay. Kalau second derivative, dia akan sebut sebagai y double prime, f double prime x, d2y over dx square, or differentiate d2 over dx square, fx. D2y over dx square ni biasanya kita sebut dia second derivative of y with respect to x. Okay. Samalah juga dengan third derivative y triple prime, f triple prime, and d3y over dx cube. Or d3 over dx cube, fx. Maksudnya kena differentiate 3 kali lah. 3 kali differentiate. So, kalau the n term, so differentiate n term lah. Kena differentiate sebanyak n. Itu maksudnya. Alright, contohnya, example 8.
Find the first, second and third order derivative of Px equals to negative 2x power 4 plus 9x cube minus 5x square plus 7. So kena cari f prime x. Maksudnya dalam kes ni P prime x, P double prime x, P triple prime x. P kena differentiate 3 kali lah. Ada 3 jawapan kat sini. Okay. Since this is negative 2x power 4 plus 9x cube minus 5x square plus 7 ni, we can apply sum rule. Kita boleh apply sum rule, differentiate one by one. So P prime x, we get negative 8x cube plus 27x square minus 10x. Dan bentuk dia lagi sekali, kalau kita nak tengok, nak differentiate lagi sekali, this is also can apply sum rule. So P double prime x, we get negative 24x square plus 54x minus 10. Dan kalau kita nak differentiate untuk dapat third order derivative, ini pun boleh apply sum rule. So third order derivative, we get negative 48x plus 54. So inilah kita sebut sebagai first derivative, second derivative and third derivative. Tu je nak sebut kat awak. So level awak boleh differentiate lebih daripada sekali. Biasanya maksimum dia akan tanya 3 kali derivative lah. Third derivative. Alright. Okay. Next kita move kepada maksudnya 6.2 rule of differentiation ni dah habis. So next kita move kepada next subtopic which is 9.3. Okay, untuk sekarang untuk lecture ni kita akan belajar derivative of exponential function and derivative of logarithm function. Okay, what is derivative of exponential function? Okay, let's say we have a in term of x. A in term of x ni contohnya 2 power of x, 3 power x plus 1. Macam tu bentuk dia. So then differentiate dia akan jadi a power of x ln a differentiate x. Which is kita ringkaskan dia, bentuk yang kita pakai adalah a power of fx equals to a power fx ln a multiply f prime x. Contohnya, okay, kalau we have example 9 here, differentiate the following with respect to x. A, y is equal to 5 power x. B, y equals to 4 power 3x plus 5. Ini kena kenal lah. This is called as exponential function. Apa-apa kuasa dia dah ada x, kita panggil dia sebagai exponential function. Kuasa dia ada x, kita panggil dia sebagai exponential function. So, let's say y equals to 5x. Kalau ikut formula, formula yang nak differentiate exponent lah. Kalau a power fx, a kat sini 5, fx kat sini x. So dia akan jadi a power fx which is 5 power x ln a ln 5 f prime x differentiate x dapat 1. So dia akan dapat macam ni lah. 5 power x ln 5 darab dengan 1. So answer dia akan jadi 5 power of x ln 5. Kena ingat formula ni lah. Ini formula untuk derivative of exponential. Okay. For B, itu je jawapan dia. For B, y equals to 4 power 3x plus 5. So yang ni kalau ikut formula dia, tadi formula dia a power fx ln a darab dengan f prime x. So dia akan jadi 4 3x plus 5 ln 4 multiply 3. 3 tu kita dapat daripada differentiate 3x plus 5, differentiate power dia. So jadi kita dapat 3, susunan dia tak kisahlah. Mungkin awak tulis dia 3, 4 power 3x plus 5 ln 4 ataupun 4 power 3x plus 5, 3 ln 4 pun boleh. Mana-mana. Jadi ada 3 term kat sini. Ada 3 benda kat sini. Ada 3, ada 4 power 3x plus 5 dan ada ln 4. So inilah jawapan dia. This is for differentiation of exponential function. Yang ni je. Okay. And then kalau dia natural exponential function, dia ada E lah. Dia pun samalah kalau E, kita pakai E differentiate E power fx darab dengan f prime x. Kalau ikut yang tadi, dia akan jadi E fx ln E.
ln E is actually 1. Sebab tu kat sini tak ada ln ya. Ni tak ada ln. Sebab ln E dia 1. So dia tinggal E power fx multiply F prime fx. So kalau E, ingatlah cara nak ingat dia, salin diri dia balik, darab dengan differentiate power. So let's say example 10. Find dy dx of the following. Y equals to 1 over 2 E power 1 over 2x. Kalau dia E, dia awak salin diri dia balik. Ini diri dia, salin. So jadi dy dx equals to E power 1 over 2x. Ni salin diri dia balik. And then darab dengan differentiate power. Ini first step. Ini second step. So differentiate dia darab 1 per 2. Okay. So kalau kita tengok solution dia, y is equal to e power 1 over 2x. Differentiate dia, we get dy dx equals to follow yang formula dia ni, which is e power 1 over 2x multiply 1 over 2. Dia dah sebut tadi. Salin diri dia balik, darab dengan differentiate power. Okay. So you get 1 over 2 e power 1 over 2 x. Macam tu. Okay. How about B? Kalau B pula, sama juga. Ini pun ada E kan. Cuma dia ada 7 kat depan. So 7 kat depan tu kita salin balik lah. Constant di depan kita salin balik. So jadi salin diri dia adalah 7 E power negative 3x plus 5. Darab dengan differentiate power. Differentiate power you get negative 3. So finally you get answer dia negative 21 E power negative 3x plus 5. Inilah jawapan dia. Macam tu saja. Kena ingat lah. Kena ingat rule-rule ni awak kena tulis. Supaya awak boleh ingat. Okay. Next, kita move kepada example 11. Kalau tengok ni example 11, dia bagi ada combination. This is combination yang kita sebut sebagai polynomial dengan exponential function. Okay. Contoh kalau kita tengok sini, find the derivative of function y equals to xex. Ini operasi apa? Ini operasi apa? Darab. Darab. This is product ya. Ataupun darab. Okay. So, ini adalah combination U darab V. U dia adalah X. X ini kita panggil sebagai polynomial. Dan EX ini kita panggil sebagai exponential function. So, jadi polynomial darab exponential function. Okay. So, jadi kita differentiate dia guna product rule lah. Sebab dia U darab V. Walaupun dia ada dua benda yang berbeza. Tapi dia punya konsep dia still pakai product rule. Okay. Kalau tengok yang B ni, 3x plus 2 over EX. Ini pun samalah. Cuma ini bentuk dia U over B. Atas ini adalah polynomial. Yang bawah ni exponential. Okay. Tapi konsep dia kita pakai quotient rule lah. Okay. Kita tengok macam mana nak buat product rule untuk y equals to x ex ni. Okay. Seperti yang tadi juga kita akan let u sebagai x. Okay. Dan tulis dulu lah. Let u equals to x. U prime dia 1. And then V dia EX. V prime dia kalau EX salin diri dia balik darab dengan differentiate power. Which is 1 lah. Ini darab 1. Dia samalah dia akan dapat EX. Okay. So dia akan jadi X darab EX tambah EX darab dengan 1. Macam ni. Ini baris ni. Okay. Okay. And then after that kita akan ringkaskan dia. Okay. Yang ini nak expand tak boleh. Tapi yang kita boleh buat, kita boleh factor. Kita boleh factor EX. So dia akan jadi answer dia EX power, E power X darab dengan X plus 1. Kita bawa keluar E power X. So dia tinggal X plus 1. So inilah macam tu je. Macam inilah. Okay. Cuma awak kena ingat bentuk basic rule of differentiation tu kena ingat. Alright. Seterusnya. Kita move kepada B pula. Yang ni quotient rule.
So jadi awak buat dia, tulis dulu. U dia 3x tambah 2. So U prime dia 3. Lepas tu V dia EX. So differentiate dia still EX lah. Darab dengan 1. Okay. So then quotient rule dia akan jadi EX darab dengan 3. E power X darab dengan 3 tolak 3X plus 2 darab dengan EX. Over EX square. So baris ini ni quotient rule lah. Okay. And then kita boleh factor E power X. So jadi dia tinggal E power X 3 minus 3X minus 2. Kat sini kalau kita factor EX dia tinggal 3 tolak 3X tolak 2 over E 2X. Okay. Lepas tu dia ringkaskan siap-siap ni 3 tolak 2 dia dapat 1 tolak 3X. Okay. Now, kalau tengok kat sini kita ada EX kat sini. Sini ada E2X. So, jadi kita boleh cancel satu lah. Boleh potong satu. So, potong satu. Finally, we get answer dia 1 minus 3X over EX. Inilah jawapan dia. 1 minus 3X over EX. Tu jawapan yang paling ringkas. Okay. So, ini untuk differentiation of exponential function. Dan lupa lagi satu, dia juga boleh exponential ni juga boleh bentuk chain rule, boleh bentuk power rule. Dia boleh juga. Samalah macam tadi. Cuma ni tak ada example untuk power rule dengan chain rule. Nanti kita buat dalam kelas. Alright. Seterusnya kita move kepada derivative of logarithmic function. Okay. Ini ln x. Kalau nak differentiate ln x, dia akan jadi 1 over x. Differentiate ln x, ingat 1 per x. Kalau differentiate y is equal to ln fx, then differentiate dia akan jadi f prime x over fx. Contoh, for example, kalau awak ada y is equal to contohnya y equals to ln 3x plus 1. So dia akan jadi dy dx equals to 3 over 3x plus 1. Okay, so 3 ni is f prime x, bawah ni fx dah, 3x plus 1. Okay, kena ingat dia punya basic dia. Differentiate ln x terus jadi 1 per x. Kalau kita median nak awak apply yang bawah ni ingat ni, ln fx is equals to f prime x over fx kalau differentiate. Okay, let's say kita tengok example 12, differentiate with respect to x. Ln 3x, kalau ikut tadi, yang tadi ln fx, dia akan jadi f prime x over fx. Ingat ni. Ln fx, jadi f prime x over fx. Yang ni. Alright, kalau ln 3x, clearly this is 3 over 3x. Tak payah tulis macam ni tulis terus 3 over 3x macam ni. So then finally, awak akan dapat 1 per x. Boleh Okay. So then untuk B, 1 over 2 ln 5 minus 3x. Okay. So differentiate 1 over 2 ln 5 minus 3x. Dia akan salin 1 per 2. Salinlah 1 per 2 ni. Lepas tu dia akan jadi 1 per 2 darab dengan negatif 3 over 5 minus 3x. Macam ni. F prime x is negative 3. Fx is 5 minus 3x. Lepas tu finally answer dia kita boleh tulis balik 3 over negative 3 over 2 5 minus 3x.
Okay, so this is answer dia lah. Negative 3 over 2 multiply 5 minus 3x. Okay. Ini kalau bentuk basic untuk logarithm. Next, kita tengok kalau dia apply contohnya product rule dengan quotient rule. Okay. Example 13, dia bagi kat sini find the derivative of y. Y dia equals to x ln x. Y equals to ln x over ex. Yang ini bentuk dia u darab v ya. U dia adalah x. X ini sebut sebagai polinomial. V dia ln x. Ini sebut sebagai logarithm function. Yang B ni bentuk dia u over v. U dia long, v dia exponential. Ini combination logarithm dan exponential. Yang atas ni polynomial dengan logarithm. Okay. So, kita tengok yang pertama. Y is equal to x ln x. Okay. Let's say u dia adalah x. Okay. Kita tulis dulu u equals to x. V u prime is 1. V equals to ln x. Kalau ln x, dia akan jadi f prime x over fx. F prime x dia 1 over x. So then, using product rule formula, we get dy dx equals to x multiply 1 over x plus ln x times dengan 1. Yang ini. Okay. So then, kita ringkaskan, kita dapat 1 tambah ln x. So ini dah ringkas lah. Itulah jawapan dia. 1 plus ln x. Okay. So itu untuk A ya. Untuk A. Then B pula. Kita tengok B pula. Y is equal to ln x over ex. Okay. Yang ini tulis dulu. Ini kita dah tahu dia bentuk u over v. So u dia is ln x. Ln x kalau differentiate dapat 1 per x. And then v dia is ex. Differentiate ex is become ex juga. Darab dengan 1. Darab dengan differentiate power dia 1 lah. So ex juga. So jadi kita masuk dalam formula quotient. We get ex darab dengan ln x. Sorry. V dulu. Ex darab dengan 1 per x minus ex ln x over ex square. Yang ini ya. Yang ni. Yang ini adalah vu prime minus uv prime. Ini over v square. Over b square. Okay. So, and then kita boleh factor ex. Median factor ex. So, dia akan jadi bila median factor dan terus cancel lah. Dia boleh cancel dengan ex. So, dia akan jadi 1 over ex multiply 1 over x minus ln x. Okay. Itulah jawapan dia. Tak boleh buat apa dah. Kita tak boleh nak expand ke apa ke, tak boleh dah. So, tinggal je dalam bentuk macam ini. Okay, so habislah awak punya lecture 2. So apa yang awak belajar hari ni? Awak belajar basic rule lagi 3, which is product, quotient dan chain rule. Ada lagi satu kawan kembar lah. Kembar chain rule adalah power rule. So actually ada 4 lah untuk part rule of differentiation. And then part 9.3 awak belajar differentiate exponent dan differentiate logarithm. So, itu sahaja untuk lecture 2. Next, kita continue dengan differentiate trigonometry ya. Trigo pula. Trigo ada banyak. Okay. Next, kita tengok exercise ya. Nampak tak ada exercise pada page 114 tu? Nampak tak? Ada berapa soalan? Ada 8 soalan kan? Okay. Yeah. Alright, let's try exercise ah, exercise. Alright. Exercise lecture 2, page 114. Okay, let's look at number 1. Differentiate fx equals to 2
over x plus 1 multiply 1 over x square minus 3. Nak pakai rule apa ni? How to differentiate this one? Product rule. Product rule. Okay. Cuba buat. Kita buat sama-sama ya. Okay. Number 1. Dia bagi kat sini fx equals to 2 over x plus 1 multiply 1 over x square minus 3. Ni awak kata dia product rule because dia suppose u multiply by v. So u let u equals to 2 over x plus 1 dan v dia 1 over x square minus 3. Okay, kalau differentiate u dapat apa? U prime. U prime then Negative 2 over x square. apa dia? Negative 2 over x square. Negative 2 over x square. Macam mana dapat negative 2 over x square? Tukar 2 over x jadi 2x power negative 1. Dan buat basic rule. Okay. Dengar tak tu? Okay. Ini suppose tukar dulu betul. Dia 2x power negative 1 plus 1. This is u yang kita dah tukar untuk senang differentiate. So then differentiate dia. U jadi u prime. 2x negative 1 dia jadi negative 2x negative 2. Bawa turun kuasa ke depan, kuasa tolak 1. So jadi negative 2 over x negative 2. Which is negative 2 over x square. And then how about b prime? Yang ni dapat apa? Ni pun samalah. Bawa naik atas dia, x power negative 2. Then awak dapat ke sini? Negative 2x power of negative 3. Which is negative 2 over x cube. Okay. Then, boleh masuk dalam formula. So, jadi f prime x equals to formula vu prime. U v prime pun boleh. Tak salah vu prime sebab dia tambahkan produk. So, yang ini darab ni. Tambah yang ini darab ni. So, dia akan jadi 2 over x plus 1 multiply negative 2 over x cube plus 1 over x square minus 3 multiply negative 2 over x square. So, dia jadi macam ni. Then, macam mana nak dapat jawapan yang paling ringkas? Yang ini yang Medan nak tanya sebenarnya. Apa idea awak? Factorize dulu. Factorize apa? Negative 2 over x power 2. Alright. So, awak nampak part ini ya. Sini. Boleh faktor negative 2, boleh faktor x over x square kat sini. Okay. Betul lah tu. So, then factor. So, sini tinggal. Ini setelah awak dah bawa keluar negative 2 over x square. So, sini awak tinggal 2 over x plus 1 dengan 1 per x. Betul tak? Am I correct? Yes. Okay. And then, yang bahagian belakang ni tinggal apa? Plus. Dah bawa keluar negative 2 over x square. So, tinggal yang ni saja. 1 over x square minus 3. Okay. So then how to simplify yang dalam bracket ni? Yang dalam bracket besar ni. Close bracket ni. Apa yang kita boleh buat kat sini? Expand. Expand. You can expand here. Then you get negative 2 over x square. Ni jadi apa kalau expand 1 per 1 ni? Negative 2 over x darab 1 per x jadi 2 over x square plus 1 over x plus 1 over x square
minus 3. Okay. Lepas tu, apa nak buat ni? Ada yang sama kan? Yang ni dengan yang ni. Yang ni jadi apa? 3 over x square. Alright. 3 over x square plus 1 over x minus 3. So then, kalau nak ringkas lagi boleh tak? Tak boleh. Kalau ikutkan sampai sini pun dah cukup. Kalau nak betul-betul ringkas, yang ni awak kena buat dia. Yang ni, awak boleh buat dia bentuk ini semua over x square. Sini 3, sini x, sini minus 3x square. Macam ni. Dan awak boleh tulis dia lagi. Dia jadi negative 2, 3 plus x minus 3x square over x power 4. Macam tu. Ini madam bagi pilihan ke awak lah. Boleh sama ada tinggal macam ni. Boleh juga. Asalkan dia setara lah. At least awak try to simplify. Okay. Then kita tengok pula example exercise 2. Yang ni. Yang ni nak apply apa? Quotient rule. Quotient rule. Okay. So, jadi quotient rule dia U yang kat atas ni, V dia kat bawah. Cuba awak buat kira. Okay. What is your U prime? One over x power 2. 1 over x power 2. So, 1 over x square. V prime dia? 1. 1. Okay. And then you substitute into formula. You get V starting with V. Ni nombor 1. So, x plus 5 multiply 1 over x square minus 3 minus 1 over x multiplied by 1 over x plus 1, x plus 5 square. Sorry. Okay. Macam mana nak simplify ni? Nak buat apa? Expand. Okay, expand. You expand, you get. Expand ni satu-satu ya. X darab 1 per x square. You get 1 per x. X over x square, you get 1 per x. Plus 5 over x square. Minus 3 plus. Ini plus ya. Minus. 1 per x. Over x plus 5 square. And then after that, yang ini. 1 over x plus 1 over x, you get 1 per x tambah 1 per x. Jadi apa? 2 over x. 2 over x. 2 over x plus 5 over x square minus 3 over x plus 5 square. Lepas tu yang atas ni awak boleh buat 2. Ini semua bawah boleh buat x square. Yang atas saja, bawah atas dia denominator dia x square. Dia jadi 2x plus 5 minus 3x square. Then darab dengan 1 over x plus 5 square. Then you get, kalau kita tulis balik, dia akan jadi 2x plus 5 minus okay, since ni kuadratik, ni atas ni, yang ni kuadratik, kita susun dia macam kuadratik. So, suppose madam buat dia negative 3x square plus 2x plus 5 over x square
multiply x plus 5 square. Macam ni. Then kalau dia quadratic, ini quadratic kan? So awak try to factorize. Boleh guna calculator. Kalau tekan calculator, ini boleh factor tak? Boleh factor tak ni? Cuba tekan calculator. Boleh. Dia jadi apa faktor dia? Dia ada negatif kat depan. Kalau ikut kalkulator, 3x tolak 5 kan? Dengan x tambah X plus 1. over x square x plus 5 square. Okay, itulah yang paling betul-betul ringkas. Ini dah cukup ringkas, sangat ringkas ni. Inilah jawapan untuk nombor 2. Okay, then kita move kepada nombor 3. Okay, nombor 3 ni awak boleh cuba sendiri. Media bagi answer dia. Answer nombor 3 ni, do it yourself. Answer dia media bagi is x square plus 2x minus 1 over x plus 1 square. Ni answer dia. Ni awak buat sendiri untuk 3. Okay. Next, media nak move kepada chain rule ni lah. Elok nombor 4. Y is equal to 1 over 4x plus 9. Dia nak suruh buat guna chain rule. So kalau chain rule kena buat apa dulu? Based on yang tadi media sebut. Awak kena let apa? Let U. U dia apa? 4x plus 9. Alright. Then kalau U dia 4x plus 9, maksudnya ini akan jadi bentuk dia Y equals to 1 per U. Okay. Continue. Sila continue. Du dx equals to dy over du. Okay. Du dx clearly sama dengan? 4. Okay. Dy du sama dengan? Negative 1 over U squared. Alright. So then, kalau chain rule dia, dy dx equals to dy over du multiply du over dx. Seperti yang Media sebut tadi, dia mesti sama ni. So jadi, dy du is negative 1 over u square multiply 4. So dia akan jadi negative 4 over 4x plus 9 square. Senang kan? Senang je. Alright, so ni lah answer dia. Negative 4 over 4x plus 9 square. Okay. Then kita move kepada soalan 5. Okay. Macam mana nak selesai soalan 5 ni? Ini kategori apa nama dia? Nombor 5 ni? Exponential functions. Okay. Apa formula exponential function? Tengok balik, tengok balik. Please tengok balik. Dia jadi apa ni? Kalau differentiate untuk A, ingat formula. A power fx ln A darab dengan f prime x. So dia akan jadi dy dx equals to
3 power 5 minus 2x. Lepas tu ln 3. Lepas tu differentiate 5 minus 2x, which is negative 2. Inilah jawapan dia. Okay. Then untuk B pula, cuba sebut kat madam. Apa awak punya dy dx? Negative x plus 1 times ln 4 times negative 1. Okay. So macam ni ya. Okay, dia tak emphasize banyak-banyak. Okay, how about question 6? Ini pun senang saja. Ini dy dx dia suppose tadi Mary sebut kalau exponential, kalau E salin diri, dia tak ada part ln tu. Ln tu tak ada sebab ln E 1. So dia akan jadi salin diri dia balik. Dia akan jadi A power fx darab dengan f prime x. So dia akan jadi dy dx dia clearly untuk yang ini nombor 6. Y dia is E2x plus 1. Sorry, tolak 1. So dy dx dia suppose salin diri dia balik. Ini diri dia. Darab dengan differentiate power. So E power 2x tolak 1 darab dengan 2. Differentiate yang ini ya. 2x tolak 1 dapat 2. So jadi 2E 2x tolak 1. Kalau dia tanya, ni contoh madam tambah. Kalau dia tanya d2y over dx square, dia jadi apa? 2e power 2x minus 1 times 2. 4. So dia akan jadi 4e 2x minus 1. Okay. Alright, next kita move kepada soalan 7 dan soalan 8 ya. Soalan 7 ini kena buat apa? Find the derivative of y equals to 3 over x multiply e power negative 2x. Yang ni kena buat apa? Product rule. Product rule. Yang ini quotient rule. Alright. Cuba buat product rule dengan quotient rule ni. Ada yang duduk sama-sama tak? Duduk dia kongsi device. Kongsi laptop ke? Kongsi handphone macam tak logik Kongsi tablet ke? Kongsi laptop. Siapa? Tolong tulis kat chat bila nak tahu je. Tadi Kak Aero dengan Ilyasak tadi. Yang lain? Perempuan ada tak? Ada. Tulis kat chat siapa? Awak duduk satu grup tu nama apa? Okey. Aina Insyira dengan Zulaika. Ada lagi? Nanti awak tulis kat chat ya. Sofia Bakis dengan Adipa. Okay. Alright, kita move kepada 7A. Okay. Yang pertama, tadi dah sebut dia product rule. Let u equals to 3 over x.
Apa dia awak punya U prime ni? Negative 3x power of negative 2. Negative 3 x power negative 2 is become negative 3 over x square. Okay. Then V prime? Negative 2e power of negative 2x. Alright. Lepas tu masuk dalam formula. Product rule. Jadi dy dx equals to 3 over x e darab dengan negative 2 e negative 2x plus e power negative 2x darab dengan negative 3 over x square. Lepas tu awak buat apa? Factorize. Factor apa? What is your apa yang awak factor out? Kalau medium nampak first yang ni sama. E sama. Negative 3 over x juga sama. Yes. 3 over x negative. Sini pun ada negative 3 over x. Jadi sini akan jadi negative 3 over x e power negative 2x. So yang tinggal tengok betul-betul yang ini kita tinggal yang tak di highlight adalah 2 saja. Tambah ini ada lagi 1 per x. Okay, so macam ni pun dah okay. Jawapan dia kalau nak cantik lagi, yang dalam bracket ni kena buat dia, kena jadikan dia over x semuanya. So dia akan jadi 2x plus 1. Finally, your answer suppose negative 3e negative 2x, 2x plus 1 over x. Macam ni. Ini maksudnya madam ajar awak lah macam mana how to simplify ya. Okay, sampai sini pun okay. Cumanya awak kena tengok lah. Kalau exam awak, madam sebut SXC, exam awak confirm secara objektif. Cuma ada beza dia, ada 2. Satu secara bersemuka, satu secara online. Yang duduk kat rumah secara online lah. Soalan dia tak sama. Mungkin tak sama lah soalan dia. Lain-lain soalan. Alright, ini nombor 7A. Okay, then next kita tengok B pula. Ini B dia y is equal to EX over EX plus E negative X. Okay, ini nak guna apa ni? Rule apa? Quotient rule. Quotient. Okay, yang atas ni U, yang bawah ni V. Quotient. Okay. Dua-dua ni kombinasi polinomial exponential dengan exponential lah. So U dia is EX, V dia EX plus E negative X. U prime dia, V prime dia. U prime tu E kan madam? U prime is samalah EX. V prime dia, yang ini EX. Yang ini akan jadi tolak E negative X. Dia salin diri dia darab dengan differentiate power. Kena ingat tu . So jadi sekarang ni awak boleh masuk dalam formula dy dx. Formula dia mesti start dengan V. Mesti start dengan V. So jadi EX plus E negative X darab dengan EX minus EX minus E negative X darab dengan EX. Yang ini. Over EX plus E negative X square. Okay, how to simplify? Ya, awak nak buat apa?
Awak akan buat yang atas dulu tau. Yang atas dulu. Apa yang awak boleh buat di atas tu? Factors. Factor. Awak boleh factor. Awak juga boleh selain factor, Expand. expand. It's your decision. Awak boleh factor, awak boleh expand. So awak pilih mana ni? Apa yang awak nak Media tunjuk? Expand ke factor? Kalau Media prefer factor sebab nampak dah ni. Okay lah, Media tunjuk expand. Kalau expand, awak expand lah satu-satu. Yang ni, yang ni. Lepas tu yang ini, yang ni. Okay. EX darab EX dia akan jadi EX darab EX, EX darab EX. Ini rule of indices. Dia akan jadi E kuasa X tambah X. It's become E power to X. Yang kedua, E negatif X darab dengan EX. Dia akan jadi E tolak X. Dia akan jadi E kuasa X tolak X. Jadi E kuasa kosong. E kuasa kosong sama dengan E kuasa kosong is become 1. 1. So this is plus 1 minus. Okay, ni yang depan tau. E power to X plus 1. Yang belakang ni E power to X juga. EX darab EX is power, minus E power to X ni. Ini minus jadi plus 1. Ni atas kalau kita expand lah. Ini kalau kita expand. Boleh juga factor. Okay. Then yang ni habis. Tinggal 1 tambah 1 is become 2 over EX plus E power negatif X square. Inilah jawapan awak. Kalau buat factor pun jawapan macam ni juga. Betul tak? Kalau yang buat factor macam ni juga. So this is question 7 lah. Exercise 7. Okay. Then lastly kita ada lagi satu soalan which is question 8 ni. Differentiate Y is equal to 7 ln negative 2X plus 1 with respect to X. Okay. Yang ni differentiate logarithm. Kalau logarithm, log, natural log buat macam mana tadi formula dia? Tengok balik, buka balik. How to differentiate log? How to differentiate log? Differentiate with respect to X, ln fx. Jadi apa? F prime Over X X. over Fx. F prime X over fx. Okay. Ni ingat lah. Awak lepas ni awak buatlah short note ke apa lah. Supaya awak ingat nak differentiate log macam mana exponent, macam mana differentiate power rule, chain rule, segala semua formula lah. Okay. And then soalan dia bagi kat sini Y is equal to 7 ln negative 2X plus 1. So jadi dia ada 7 kat depan ni. So 7 ni salin. Ni salin. Yang ln ni follow yang tadi lah, yang atas ni. So F prime X differentiate yang negative 2X plus 1 ni. Kita dapat negative 2 over negative 2X plus 1. So finally 7 multiplied by negative 2. We get negative 14 over negative 2X plus 1. Macam ni lah jawapan dia. Okay. So habislah kita punya exercise tu. Habis lecture tu lah. Lecture tu pun dah habis. So nanti jawapan ni Media akan share kemudian. Sekejap lagi. So lepas ni maksudnya habis ni habislah. Cuma Media akan bagi masa kat awak sekarang ni. Sila buat tutorial 6.2. Tutorial 6 pula. 9.2. Ada 4 soalan 9.2. Dan juga
tutorial 9.3 tapi soalan satu je. Question 1 tutorial 9.3. Ulang tutorial 9.2 page 130, page 130. Ada 4 question and then tutorial 9.3 number 1. Question number 1. Tutorial 9.3. Okay, so awak boleh buat. Next class. Okay, Media nak tanya. Kita ada another, hari ni Media assume sebagai 2 jam. Next kita ada 3 jam lagi hari Ahad pun cuti. So awak nak ganti bila? Pagi, petang, hari apa? Boleh tak decide sekarang? Hari apa awak nak ganti pula ni? Next lecture pula. Dengan discussion tutorial. Petang, malam, suggestion. Hari, tak kisahlah hari apa pun, janji bukan hari yang kelas kita lah. Kelas yang sepatutnya. Kalau Ahad malam boleh ke? Ataupun Selasa malam? Boleh. Petang Isnin, madam. Isnin? Petang. Petang Isnin? Pukul 2? Boleh? Isnin petang Boleh. Boleh, okay. So Isnin petang Boleh. Okay. Alright. Itu saja untuk hari ni. Sila buat tutorial. Okay. Ada masalah boleh message medium Okay. Jangan lupa hantar group assignment ya. Ada baki satu hari lagi. Sila siapkan. Okay. Terima kasih semua. Terima kasih yang hadir hari ni. Selamat bercuti. Assalamualaikum. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Thank you, madam. Madam. Terima kasih, madam.